أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته شكويني كده masuk tajuk yang kedua tajuk yang kedua berkenaan dengan kata nama am. Kata nama tu sendiri dalam bahasa Arab kita panggil apa? Ismun. Am tu kita panggil nakirah. Ni istilah grammar eh. Istilah nahu kita panggil nakirah. Am ni am bahasa Melayu. Am. Semakna so, umum lah. Kata nama yang menunjukkan makna. Umum. Bukan khusus. Lawan dia. Lawan dia khas. Sebab apa kita mulakan dengan kata nama am ni? Sebabnya fokus kita kan kita nak buat ayat. Jadi benda yang paling senang sekali dalam buat ayat ni. Dengan mengetahui jenis kata nama. Ada dua jenis kata nama, satu isim lah kan. So isim ada dua, satu umum ni kita panggil nakirah. So nakirah dan khusus kita panggil ma'rifah. Ma so mana-mana kalau kita belajar bahasa Arab Terutama sekali melibatkan tata bahasa. So fokus utama yang dia berikan ialah tentang pembahagian kalimah. Sebabnya kalau kita tulis katalah Ali pergi ke sekolah. Orang anak kata. Ali ni kata nama. Maknanya bahasa Arab kita panggil isim. Ismun. Pergi ni kata kerja. Arab panggil fi'il. Ke ni partikel. Arab panggil harf. Sekolah sama dengan Ali dah isim. So bila dia orang perhatikan ayat yang terbentuk tak boleh lari mesti sama ada ada isim, ada fi'il, ada harf, ada isim lah. Tu isim ni masuk dari sini. So kadang-kadang tu ayat tu isim-isim. Kadang tu isim, fi'il, harf, isim. So macam-macam. Mana yang macam mana bentuk ayat pun mesti ada sama ada isim sama ada akan ada fi'il sama ada akan ada harf jadi sebab itulah dalam pembahagian kalimah dalam bahasa Arab hanya ada tiga je pusinglah ke mana pun ada tiga sahaja jadi kalimah bahasa Arab terbahagi kepada tiga Kalimah ni perkataan lah. Words. So words ni terbagi kepada tiga. Satu, kata nama. Kita panggil isim. Kata kerja kita panggil fail. Kata tugas. Yang ni, harf ni. Kalau English, dia terjemah partikel. Kalau kita bubuh apa-apa pun. Oleh kerana partikel dalam bahasa Arab ni. Dia ada tugas dia. So saya terjemahkan dia kata. Kata tugas. Atas dasar. Kerja dia tu memang ada peranan dia. Bukan half yang dimasukkan huruf ni. G ke ataupun huruf. Huruf ba. Huruf alif. Huruf fa. Yang ni huruf tak ada mana. Melainkan ba tu bermakna di kan. Ataupun bermakna dengan. Ha, masa tu, ba ni termasuk dalam kata tugas. Tapi kalau ba yang macam ni kan, kaf, lam, mim, ta, yang membentuk kalimah tu, yang ni bukan harf yang dimasukkan. Ini pun harf dipanggil. Kaf ni harfun, lam pun harfun, ta merbuta pun harfun, mim pun harfun. Ia ni bukan huruf yang kita maksudkan. Yang kita maksudkan ni huruf ma'ani. Huruf yang ada makna, ada peranan. Yang ada tugas. Tugas dia menyambungkan. Menyambungkan ni. Isim. Kalau ni kita ada isim kan. Kita ada kata nama. Ada kata kerja. Ada kata nama. So yang ni ni kerja dia apa? Ke? So dia menyambungkan. Kalau tak ada dia ni kita ayat jadi pelik. Ali pergi sekolah. Ali pergi sekolah tak lengkap kan, dia kena lengkap fasih, Ali pergi ke sekolah jadi sekolah ni dihubungkan dengan pergi jadi tugas dia menghubungkan sekolah ni dengan kata kerja sebab tu dia kata, ada tugas dia menyambungkan, tugas penyambungan kalau kita belajar tata bahasa so dia satu satu-satulah isim kenapa dinamakan isim, fi'in kenapa dinamakan fi'in, harf Kenapa dinamakan harf isim makna dia sumu, tinggi kerana bilangannya banyak. Sebabnya antara tiga ni, tiga kalimah ni, isim paling banyak. Kalau kita buka dictionary kan, tengok isim paling banyak. Nombor dua fi'il. So kenapa dinamakan fi'il tu fi'il? Macam kalau kita kata pukul. Pukul tu perbuatan kan? Fi'il makna perbuatan. Pukul tu perbuatan. Makan pun perbuatan. So atas dasar tu? semua kerja-kerja tu semua perbuatan-perbuatan dia -perbuatan daraba ka pukul telah pukul akan pukul semuanya makna apa? perbuatan tapi dalam tata bahasa Melayu dia kata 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 kerja okey yang ni harf so harf ni perkataan harf tu sendiri buka dictionary apa makna dia makna dia tepi tepi hujung ujung mana benda yang bukan main. Jadi kalau dalam ayat kita ni yang mainnya dua je. Isim dengan fiil. Yang ni dia tepi. Maknanya tepi maksudnya dia tak main, dia bukan utama. Dia hanya tolong-tolong saja. Jadi atas nama sempurna peranan dia tu hanya tolong-tolong sahaja bukan main ayat maka dinamakan dia sebagai harfun. Jadi setiap penamaan dalam tata bahasa Arab ni ada sejarah dia lah. Kenapa dinamakan sedemikian. Kalau tahu benda ni tidak menjadikan kita pandai bahasa Arab. Tapi ada ilmu. Ada ilmu. Oh, boleh hurai ni, say ni, fan. Tapi tulis, tulis satu ayat pun tak kerti. Nak bercakap satu ayat pun tak kerti. Faedah apa kan? Tapi kalau kita dalam proses pengajian, kita kena sentuhlah sedikit sebanyak supaya Nanti pengajian lanjut-lanjut kalau orang sebut isim tu kita faham fi'il tu apa, harf tu apa. So ingat mengaji tafsir pun akan disebut benda macam ni. Jadi ayat-ayat kita bergantung semuanya kepada tiga ni kan? Yang ni? Yang kita tulis ni. Nak faham mana semua ayat yang terbentuk dalam bahasa Arab di bina oleh tiga jenis kalimah ni. Tiga? Jenis kalimah ni So sekarang ni kita pergi kepada kata Kata nama So kata nama tak perlu kita hurailah Benda-benda Sesuatu yang Benda yang boleh kita tengok Boleh pegang pun semua tu Semua Kata nama Ada yang tak boleh kita tengok Rasa Tapi boleh boleh kita faham Contohnya Nama orang Nama tempat Benda ni kan boleh kita nampak Yang ni konsep kita tak boleh Tak boleh tengok So konsep ni macam kecantikan pun dalam bahasa Arab termasuk isim. Dianggap sebagai benda. Dianggap sebagai sesuatu. Dan isim tadi kita dah kata dia terbahagi kepada dua kan? Satu kata nama am, um, satu kata nama khas. Ini sangat-sangat penting. Dia asas. Tapi sangat penting. Kalau kita fail yang ni, nanti menulis pun salah, bercakap pun salah. Duduk dalam kesalahan je. Baca Quran pun tak tahu yang ni. Kenapa Allah gunakan isim nakirah. Kenapa guna makrifah contohnya kan setiap yang Allah Subhanahu taala guna, setiap yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lafazkan ada tujuan, ada makna dia. Termasuklah kalau dia umumkan ataupun dia khususkan kalimah tu. Okey, kata nama am udah aja. Kalau dia tu umum, kita tak tetapkan. Kalau sesuatu kalimah tu kita tak tetapkan dia kepunyaan siapa. Contohnya contohnya kalau kita kata orang kan cantik cahaya. Kalau kita tak tentukan orang mana, orang yang macam rojul, rojulun. Ni orang kan? Lelaki lah. Cantik, cahaya, kedamaian. Contohnya budak kan? Waladun. Ha, nah, ini siapa-siapa saja budak boleh guna perkataan ni. Kalau kita tidak khususkan kepada mana-mana budak. So ini dinamakan sebagai am. Um, ataupun isim nakira. So dalam literature, nanti, kalau kita jumpa dalam tata bahasa, kadang-kadang dia tak ada alif-lam. ismu nakiratun sebut. Kadang-kadang disebut al-ismu an nakira Yang ni khususlah. Yang ni umum. Kemanyakan istilah tata bahasa dalam buku kita ni, kita guna yang ni tanpa alif lam kadang-kadang saya masukkan alif lam tapi biasanya pentakrifan biasanya kita pakai alif lam macam ni tapi saya dalam buku ni lebih kepada guna yang ni kerana apa kerana faktor indeks indeks nanti kalau masuk semua alif lam macam susah kita nak cari so kalau kita buat gini kita dah asing maknanya kita nak cari isim cari tempat alif lah kan nak cari senang Okey, sebab apa? Sebab apa kata nama am dengan kata nama khas ni penting. Sebabnya kadang-kadang kalau kita mula ayat kan. Kita mula ayat. Kadang kita mula dengan sesuatu yang umum. Seorang budak. Ni umum lah tak tahu budak mana-mana. Seorang budak berada di rumah. Ni umum. Kita boleh faham. Dalam bahasa kita. Mengikut tata bahasa Melayu pun okey boleh. Sebab ini subjek kan subjek kita tak kisah tak apa-apa pun sini. Seorang budak ke, budak itu ke, berada di rumah. Okey lah, ada subjek, ada predikat. Tapi dalam bahasa Arab, kalau kita letakkan di sini, kata nama yang umum, kita letak di sini sebagai pemula ayat, maka ayat itu dianggap sah, salah, tak boleh. Ha, itu salah satu perkara yang penting. Kenapa kita kena kenal nakirah makrifah? Kerana nak buat ayat tak boleh mula dengan nak kira atau umum. Kan ya ni kalau kita nak terjemahkan kita kata waladun fil baiti Kalau kita terjemah ayat ni seorang budak berada di rumah. Salah. Kalau kita maksudkan ini a ah, ayat lengkap. Kalau kita hanya maksudkan dia sebagai frasa Okey. Tapi kalau kita maksudkan dia ayat lengkap, wrong. Kata. Kerana kaedah dia, nanti kita akan belajar kaedah dia, kaedah buat ayat, tak boleh bermula dengan kata nama am. Macam mana nak kenal kata nama am? Tengok fungsi tanwin. Fungsi tanwin. Semua isim asalnya bertanwin. Kerana isim ni, tanda bagi isim ialah bertanwin. Kalau kita baca buku, Baca Quran Ada tanwin-tanwin tu Kira isim lah tu Tak kiralah kita tahu Makna dia ke tak tahu Kalau Katalah Perkataan Perkataan ni kan Tak ada baris kan Cuba suruh orang yang pandai Bahasa Arab Suruh dia baca Lengkapkan ni Daripada Qaf bubur baris lam boleh bubur baris Mim bubur baris So kalau dia Hujung sekali tu Dia tanwin kan Dia pergi baca Qalamun dia sebut saja kalamun. So dalam kepala kita dah tahu ini adalah i isim. Kan kita ada tiga tadi kan? Kalimah terbahagi kepada isim, fi'in, harf. Nak kenal isim, ada tanwin. Tanwin tak kira lah bagi atas ke, bagi bawah ke, bagi hadapan ke. Ni bagi hadapan kan? So kalau bagi bawah, kalamin. Kalau bagi atas, kalaman. Ujung-ujung. Kita kira yang ujung. Huruf yang ujung sekali tu. Ha, yang itu kita kira untuk kenal dia isim ke ataupun dia fi'il at, ataupun dia harf. Kalau bertanwin, itu adalah isim. Itu adalah kata kata nama. Okey, kata nama yang tadi kita kata kata nama am um, kata nama ada yang am um, ada yang khas. Khas ni kita pun tahu dalam bahasa Melayu kita kalau nama orang, Ali. Nama tempat seperti Kuala Lumpur. Nama institusi seperti Dewan Bahasa dan Pustaka. Nama-nama yang khusus. Yang ni khas. Selain daripada ni, selain daripada yang khusus, semuanya am. Dan kedua-duanya, yang belah ni kadang-kadang ada tanwin. Kadang-kadang tak ada. Kan? Yang am di sini ada tanwin. Kebanyakannya semuanya ada tanwin. Kata nama am semua ada tan tanwin melainkan kata nama tu jenis yang khusus dah. So beranak-beranak lahir-lahir tu dia khusus dah. Nama kita, nama anak kita, nama institusi, nama negara. Tu semua tu khusus-khusus. So kita tak kisah dia ada tanwin ke tidak ada tanwin. Selain daripada tu semuanya am dan dia ada tanwin lah. Fi'il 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 tak ada tanwin. Harf harf tak ada tanwin. So tanwin boleh digunakan untuk nama, untuk kata nama mufrad ataupun jamak. Padahal kata nama am tadi kadang dia singular kan? Macam waladun. Kadang dia plural, jamak. awladun belakang dia tu tanwin tu sudah isi. isim okey kalau dia mufrad kalau dia seorang mana dia mufrad dia singular dia boleh kita terjemah dengan penjodoh bilangan dia makna satu so kalau benda pintu jadi sebuah kan kalau orang seorang so dia sama dengan orang putih ada a ada N untuk yang ni untuk yang mufrad singular ni babu ni adon jadi dalam bahasa Melayu kita kita tak kisah ada penjodoh bilangan ke ataupun tidak ada so kadang-kadang kita sebut sebuah pintu kadang-kadang Maknanya pintu yang mana-mana yang tidak khusus kita sebut pintu sahaja jadi dalam terjemahan Melayu kadang-kadang penulis tu ditulis pintu saja kadang-kadang dia tulis sebuah pintu Tertakluk kepada maksud dia lah Maksud dia sebuah di sini Jadi kalau sebuah pun sebuah umum yang bukan sebuah yang khusus tau Sebuah yang umum Kan kalau dalam cerita-cerita selalu kita sebut Pada suatu hari Ada seorang lelaki Tinggal di sebuah desa Semua sebuah-sebuah-sebuah kan Sebuah tu tak tahu mana-mana tu Sebuah situ dia sebuah dan dia umum Barulah orang lelaki tersebut bernama. Dah ada tersebut kan? Orang lelaki tersebut bernama Ali. Dan desa tersebut bernama. Desa tersebut. Mana khusus lah? Bernama Kirana. So, sini saya buat tiga terjemahan di sini. Satu, pintu sahaja. Mana umum. Kadang-kadang tu perlu kepada mana se. Mana satu. So, kalau bahasa Melayu ikut punjuruh bilangan lah. Kalau pintu kita panggil sebuah kan. Kalau Orang kita panggil seorang je kan. So kalau orang putih tu adalah uh, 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 uh semua tu. Yang ni kalau kopi kita tak tahu nak bubuh apa. Ada orang kata kopi ke minuman ni guna bekas. Kalau cawan-cawan lah. Secawan kopi. Sejak dan sebagainya. So ini tak penting lah. Yang pentingnya terjemahan tu sebab kita belajar bahasa bahasa Arab. So kita tak perlu sangat kepada terjemahan ni. Yang penting bagi kita ialah kalau kita jumpa kalimah-kalimah yang gini dia singular so makna dia umum makna dia umum dan kalimah tu bukan jenis kata nama khas Maknanya bab babun tak tahu yang mana-mana satu pintu baitun tak tahu mana-mana satu rumah rajulun tak tahu mana-mana satu lelaki waladun bukannya budak yang khusus budak yang kita tak tahu rujuk pada yang mana nahrun sungai bahrun kitabun syariun kursiyun syayun kahwatun finjanu dan semua ni ada ada plural dan kita akan masuk bab plural nanti sekarang ni kita bagi beberapa vocabulary di sini perbendaharaan kata supaya kita nak buat ayat kerana kita tulis ni kepada orang yang kosong orang yang kosong bahasa Arab dia so masa inilah dia nak kenal perkataan kalimah dalam bahasa Arab semuanya ada tan semuanya ada tanwin baik sebenarnya baris yang di belakang ni bagi yang di belakang ni sepatutnya bagi mati ni baba bait rajul walad nahr bahar bagi mati sepatutnya ni cuma kita pinjam aja untuk untuk pengajian kita pinjam barih dihidupkan bagi hadapan kerana dalam bahasa Arab barih tu akan dihidupkan bila dia masuk dalam ayat ataupun bila dia digabungkan dengan kalimah lain Maknanya dia, dia, tak duduk seorang-seorang dia lah. Mesti ada kalimah lain yang berhubung dengan dia. Barulah terbentuknya baris hujung tu. Kalau tidak baris hujung tu akan jadi baris, ma baris mati. So yang ni kita anggap saja dia ni akan dimasukkan dalam dalam ayat. So kita bunyikanlah dia. Dan bunyi yang paling paling simple ialah baris hadapan. Bukannya dia beranak-beranak keluarnya baris ni tau. Syayung bagi hadapan. Bukan gitu. Bagi hadapan yang akan terjadi bila dia masuk dalam ayat, baru kita tahu kedudukan dia dalam ayat tu sebagai apa. Subjek ke? Predikat ke? Kalau subjek ataupun predikat, barulah baca dengan bagi hadapan. Nah, nanti kita akan belajar bila akan digunakan bagi hadapan ni. Bila nak guna. Bila dia akan jadi bagi bawah. Bila dia akan jadi bagi bagi atas. Wallahu a'lam bis